isso. Selamat datang. Boleh tu mesti mana perlu ya. Cari barang untuk kita. Untuk flash kita. Oi, cuaca bulan ni boleh tahan kalau panas teri. Minggu ni tak ada hujan pun. Masa dekat 2 minggu dah gemeluh tak hujan rasanya. Hujan ngenyai pun tak ada. Ini kerja traffic light. Sebab traffic light tu kalau terlepas memang lama lah kita tunggu. Cantik lah red zone hijau ni.
juga.